belakang yang sensasi. Ayo, terokai masa depan yang pasti menakjubkan. Stream sepenuhnya dengan Astro Baharu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nina Rozman dalam Niaga AWANI. Seperti biasa dalam segmen ini kami membawakan perkembangan terkini niaga dan ekonomi dari tempatan hingga ke antarabangsa bersama ahli panel jemputan untuk kupasan lebih. Lanjut sudah tentu semalam rakan setugas di mana Niaga AWANI membawa iaitu Najib Arum membawakan antara data, banyak antara data perdagangan borong dan runcit, data US market, data iaitu pembeli tegar, e-shopaholics, dan kali ini saya akan sambung semula untuk kongsikan anda bagaimanakah prestasi ringgit yang kita dapat saksikan ketika ini. Kalau kita dapat lihat semalam Najib ada kongsikan bagaimanakah prestasi ringgit daripada semalam sehinggalah lebih daripada 25 tahun. Dan mengapa pentingnya untuk kita lihat prestasi ringgit ini, kerana ia mempengaruhi bukan sahaja iaitu rakyat, tapi ia mempengaruhi sebahagian besar ekonomi negara kita dari nasional sehinggalah peringkat global. Dan kalau saya kongsikan daripada trading economics di sini, kalau anda dapat teliti, kalau saya mulakan daripada secara keseluruhan bagaimanakah prestasi ringgit kalau kita dapat lihat secara lebih 25 tahun. Dan kenapa kita melihat lebih daripada 25 tahun? Kerana kita tahu apabila kita ingin melihat kepada solusi jangka panjang, kita harus lihat dan reflect balik kepada isu ataupun cabaran pada jangka lama, iaitu sebelum ini. Mungkin kita lihat pada isu 10-20 tahun yang akan sebelum ini, dan kita lihat bagaimanakah kita dapat pakai antara usaha-usaha yang kita boleh guna pakai daripada usaha sebelum ini untuk kita memberi solusi untuk kita menangani iaitu prestasi ringgit yang semakin menjunam ini. Kalau anda teliti iaitu daripada segi prestasi nilai mata wang ringgit Malaysia berbanding USD dollar, untuk anda lihat lebih daripada 25 tahun, di mana pertama kalinya iaitu ringgit jatuh dengan nilai pada tahun 1998, kita nilai ringgit kita iaitu sangat kukuh, berada pada 2.5204. Namun pada tahun 1997 nilai ringgit kita jatuh iaitu amat rendah kepada 4.77, dan pada tahun lepas 1998 masuk 1999 di mana nilai ringgit ditambat sehinggalah tahun 2007 sehinggalah tahun 2008, dan selepas itu baru ia diapungkan semula nilai ringgit sehinggalah nilai ketika ini adalah kita dapat lihat pada hari ini adalah 4.5, dan ini adalah antara prestasi nilai ringgit yang anda dapat saksikan lebih daripada 25 tahun. Kalau kita nak lihat bagaimanakah dalam masa 6 bulan iaitu separuh pertama, sebab kita dah masuk separuh kedua tahun ini, kalau kita lihat separuh pertama ini adalah graf prestasi ringgit kita, di mana kalau kita dapat lihat daripada bulan Februari sehinggalah bulan Julai 2023, kita dapat melihat graf prestasi kita menunjukkan nilai mata wang ringgit semakin merosot, dan ini adalah prestasi yang kita dapat lihat dalam masa 6 bulan separuh pertama 2023. Kalau kita nak pergi ke tahap iaitu tempoh kecil lagi, ini adalah dalam masa sebulan, ya, di mana prestasi ringgit kita pada ketika iaitu dalam masa sebulan iaitu Jun hingga Julai, kita lihat iaitu nilai mata wang ringgit kita berada 4.6, sekitar 4.6. Ini adalah dalam masa sebulan yang kita dapat saksikan. Namun kalau kita teliti dalam masa seminggu, ini adalah prestasi ringgit kita. Ini adalah dalam masa seminggu, di mana anda dapat lihat itu line menurun. Tapi kalau anda lihat dalam masa sehari, pada hari semalam hari ini, nilai ringgit kita sudah berada pada 4.543, dan ini adalah nilai terkini dan menunjukkan bahawa ringgit kita semakin mengukuh dan semakin memulih dan bergerak ke hadapan. Adakah iaitu ekonomi kita mempunyai daya saing yang daya tahan kuat untuk berhadapan dengan cabaran ekonomi? Sudah tu kita akan bawakan tetamu kita yang sudah bersedia dalam talian iaitu Muhammad Zafri Zulkifli, merupakan pakar ekonomi MIDF Research. Zafri,
saya nak ucapkan terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama kami di Niaga AWANI pada hari ini. Daripada semalam sebenarnya rakan sukan Haji Arif telah berkongsikan iaitu bagaimanakah prestasi ringgit daripada semalam sehinggalah lebih daripada 25 tahun, dan kita dapat lihat secara keseluruhan bagaimanakah pergerakan ringgit kita. Dan seperti yang angka terkini iaitu ringgit dilihat mengukuh, sebenarnya persoalannya adakah ini bersifat sementara, Zafri? Baik, ringgit pagi ini dibuka dengan 4.54. Semalam dibuka 4.65, tutup 4.58 dan pagi ini dibuka 4.54. Saya jangka dia mampu bergerak ke 4.50 pada akhir hari ini. Pergerakan ringgit ni dia berkait dengan kekuatan dolar Amerika. Kalau kita imbas kembali pada November tahun lepas, ringgit berada pada sekitar 4.7, 472 dan terus mengukuh pada bulan Januari pada 4.23. Apa faktor yang mendorong kepada pengukuhan ringgit ini adalah ketika itu dasar monetary Amerika Syarikat memberikan signal yang mana Amerika Syarikat akan mula berganjak daripada menaikkan kadar interest daripada saiz 50 basis point ke 25 basis point. Kita panggil waktu itu ialah pivot. Namun setelah masuk Januari ke Februari, the Fed ataupun bank pusat Amerika Syarikat ada ubah sikit statement mereka, iaitu instead of untuk mengurangkan, tapi dia memanjangkan lagi peningkatan kadar pinjaman di Amerika Syarikat. Dia daripada Mac jadi ke bulan 5 dan ke bulan 6 dan kini bulan 7. Dan keputusan-keputusan dasar moneter ini adalah berdasarkan pergerakan ataupun prestasi ekonomi di Amerika Syarikat. Khususnya dua faktor yang dilihat adalah kadar inflasi di Amerika Syarikat dan prestasi pasaran buruh di Amerika Syarikat. Prestasi data inflasi yang terkini di Amerika Syarikat pada bulan Jun mencatatkan pada kadar 3%, iaitu terendah sejak 2020, dan ini didorong oleh faktor pengurangan harga minyak petrol ataupun kesan minyak petrol di Amerika Syarikat, dan juga ini juga telah memberi akibat daripada peningkatan kadar pinjaman, jadi permintaan ataupun domestic demand di Amerika Syarikat semakin berkurang. Dan khususnya kadar inflasi teras atau kita panggil core inflation juga terus menurun ke paras 4.8%, terendah sejak tahun 2021. Jadi faktor-faktor ini, setelah mengambil kira faktor-faktor ini memberikan satu signal baru yang mana ia akan mempengaruhi Bank Pusat Amerika Syarikat untuk tidak menaikkan lagi kadar pinjaman pada suku ketiga dan keempat akan datang. Ini yang mendorong kepada kelemahan dolar dan juga kekuatan ringgit. Jadi ini adalah antara prestasi yang kita dapat lihat nilai mata wang ringgit setakat ini. Jadi bagaimana apabila kita melihat ringgit sudah mengukuh ini secara perlahan, adakah bagaimana pandangan Zafri terhadap iaitu dasar monetary Amerika Syarikat sendiri? Baik. Dasar monetary Amerika Syarikat akan ada mesyuarat pada hujung bulan ini. Kita jangkakan Amerika Syarikat akan naikkan lagi kadar pinjaman sebanyak 25 mata asas. Walaupun prestasi inflasi sudah menurun dan kadar pengangguran juga dilihat ada sedikit naik, sedikit saja. Tetapi keadaan core inflation ataupun inflasi teras yang dirujuk oleh Bank Pusat Amerika Syarikat masih di atas paras target line ataupun 2%. Sekarang adalah 4.8 dan kini 2%. Of course, melihat ke hadapan, kita jangka kadar inflasi teras Amerika Syarikat ni akan terus menurun ke paras ke 2% itu. Namun apa yang penting ialah market ataupun pasaran sudah menjangkakan kenaikan pada bulan 7 ini. Apa yang memberikan harapan baru adalah pada bulan-bulan akan datang, yang mana berdasarkan nama-nama inflasi dan juga kadar pengangguran di Amerika Syarikat,
Ini memberikan satu signal yang mana Bank Pusat Amerika Syarikat tidak akan menaikkan lagi kadar pinjaman pada selepas bulan 7 yang akan datang. Baik, Zafri, saya akan kongsikan sedikit data daripada trading economics di mana kalau kita nak bercakap bergerak ke hadapan bagaimanakah ringgit adakah akan terus mengukuh dalam masa jangka panjang atau jangka pendek. Tapi kalau saya nak kongsikan iaitu perbandingan nilai mata wang ringgit berbanding negara mata wang asing yang lain di mana kalau kita teliti sudah tentu antara data yang saya kongsikan nilai ringgit berbanding USD dollar adalah pada paras 4.54 di sini. Tapi kalau kita nak lihat bagaimanakah prestasi ringgit terhadap euro juga adalah pada kadar yang lemah iaitu 5.129 termasuk juga dengan iaitu British Pound iaitu berada dalam keadaan paras yang lemah di mana 5.99 yang dicatatkan adalah antara paras ringgit terhadap British Pound. Di sini kita ada lihat iaitu arrow merah ni menunjukkan sebenarnya nilai ringgit walaupun mengukuh sedikit dalam minggu ini tapi ia masih lemah berbanding nilai mata wang negara lain terutamanya di USD, Euro dan British Pound dan bergerak ke hadapan sekiranya ringgit terus mengukuh. Tadi kita dah cakap pasal dasar monetary Amerika Syarikat. Bagaimanakah kesannya terhadap dasar monetary Bank Negara Malaysia sekiranya ringgit terus mengukuh, Zafri? Seperti saya sebut sebelum ini, dasar bank negara ataupun monetary policy negara kita adalah berdasarkan kekuatan ekonomi domestik. Sebarang kenaikan ataupun potensi untuk kenaikan OPR adalah bergantung kepada prestasi penjualan runcit, kadar pengangguran, kadar inflasi teras negara dan juga kekuatan loan growth yang dalam negara. Jadi melihat kepada prestasi ekonomi domestik negara semakin mengukuh dan masih mengekalkan momentum yang agak baik, antaranya penjualan domestik negara ataupun kita kenali sebagai distributive trade sales masih berkembang 2 digit iaitu 10.2% pada 5 bulan pertama tahun ini berbanding 5 bulan pertama tahun lepas. Loan growth juga mencatatkan hampir 14% peningkatan berbanding tahun lepas 23%. Namun momentumnya masih kuat. Kadar pengangguran pada kadar 3.5% pada tahun ini berbanding tahun lepas 3.8%. Jadi signal-signal domestik ekonomi negara itu menunjukkan signal yang baik. Jadi ini memberikan potensi kepada kenaikan OPR yang akan datang. Namun pergerakan ringgit ini tidaklah memberikan sangat signifikan pengaruh kepada bank negara. Namun apa yang saya boleh katakan, pengukuhan ringgit ini akan membantu mengurangkan kesan inflasi yang diimport, khususnya harga barang-barang yang diimport, khususnya makanan dan minuman, iaitu kita bergantung penuh kepada barang-barang yang import untuk hasil makanan. Baik. Baik, Zafri, saya nak ucapkan terima kasih kerana berkongsikan bagaimanakah impak yang bakal dirasai bukan sahaja daripada peringkat iaitu nasional, tempatan tetapi sehinggalah peringkat global. Serta tentu bergerak ke hadapan kita harus sentiasa meneliti bagaimanakah pergerakan ringgit kita berbanding USD termasuk juga negara-negara lain dan semuanya akan kami rangkumkan dalam astrawani.com dan semua platform digital Astro Awani dan selepas ini kami akan bawakan ringkas dagang. Dayang Enterprise Holdings Berhad menerusi anak syarikatnya, Dayang Enterprise Sediran Berhad, dianugerahkan pindaan dan lanjutan kontrak bagi penyediaan perkhidmatan perolehan, pembinaan, pemasangan, sambungan dan pertaulihan untuk kempen penggerudian siprot minyak ROC 2019 hingga 2023 daripada ROC Oil Sarawak Sediran Berhad. Kumpulan itu dalam satu makluman kepada Bursa Malaysia berkata, nilai kontrak tersebut adalah berdasarkan arahan kerja yang dikeluarkan ROC sepanjang tempoh kontrak. Kenangan research mengunjurkan pertumbuhan pendapatan Fama Niaga Berhad yang berstatus PN17 bagi tahun kewangan 2023 pada tahap sama dengan sebelum pandemik dengan purata RM40 juta sehingga RM60 juta. Jelasnya ini didorong oleh pesanan tetap untuk bekalan perubatan daripada konsesi Kementerian Kesihatan KKM di mana semalam kumpulan itu telah menerima lanjutan konsesi bekalan perubatan KKM bagi tempoh 7 tahun berakhir 30 Jun 2030.
Standard Chartered Malaysia melancarkan 4 portfolio dana dinamakan Signature CIO Funds bagi menawarkan peluang kepada pelabur runcit untuk melabur dalam portfolio yang menggunakan strategi lebih seimbang sambil memanfaatkan keupayaan pengurusan aset Amundi sebagai pengurus aset teratas di Eropah. Laporan penuh di saluran 501 dan astrawani.com serta dagangnews.com. Anda seorang usahawan PKS ingin meluaskan rangkaian bisnes, perlukan inspirasi dan idea. Seterusnya, kalau kita dapat lihat iaitu Jiwa SME oleh Astrawani pada julung kalinya akan menjelajah merentas komuniti-komuniti PKS di Sabah, Johor, Baharu, Kelantan, Pulau Pinang dan Kuala Lumpur bermula Julai hingga November ini. Pelbagai aktiviti menarik seperti perkongsian ilmu, workshop dan persembahan selebriti tempatan menanti anda. Sertai kami pada 22 hingga 23 Julai di Imago Shopping Mall, Sabah. Untuk maklumat lanjut, layari www.jiwasme.com.my. Jiwa SME Gelanggang, inspirasi usahawan. Datang kamu orang ke Jelajah Jiwa SME 2023 di Kota Kinabalu, Sabah. Ada macam-macam aktiviti seperti pameran, bengkel dan juga perkongsian ilmu oleh Lan Solo, Jessica Yu, Richard Ke dan ramai lagi. Tunggu apa lagi? Jom jumpa di sana. Serlahkan semangat membara Piala FA dengan hanya RM9.99. Harimau Selatan menentang The City Boys. Perlawanan epik penuh mendebarkan. Satu rempatan, cantik! JDT menentang KL City 22 Julai. Saksikan segalanya dengan PAS Liga Malaysia. Secara langsung di Astro Arena Bola dan Astro Go. Piala FA kini tiba di kemuncaknya. Pelanggan Astro boleh memenangi tiket percuma untuk menyaksikan detik yang bersejarah ini di aplikasi My Astro. Sebenarnya saya ada soalan. What? Dengan bekas isi saya. Baby Jack! Oh, Jack. Ikut abang! Ni anak saya tau, dia lawyer tau. Ni anak saya ni. Family, good morning. You are really anak abang. Jack Yusof. Jack Yusof, stream episod baru setiap Sabtu on demand dan Isnin di Astro Ria dan Astro Go. Persatuan Pengimport dan Peniaga Kenderaan Melayu Malaysia Perkhemah Sarawak menggalakkan lebih ramai penyertaan tempatan bagi industri kenderaan elektrik EV di negeri itu. Polis Sabah komite dalam memastikan segala aktiviti pemburuan haram di daerah Kudat, khususnya Pulau Bangi, akan dipantau. Sarawak pula bersedia untuk menjadi hub serantau bagi jemaah umrah dari Borneo untuk ke Arab Saudi, seterusnya meningkatkan jumlah ketibaan pelawat ke negeri itu. Kongres Kesatuan Sukaja Malaysia MTUC berharap agar keputusan kerajaan mengkaji dasar gaji progresif dapat direalisasikan demi menjamin kesejahteraan rakyat pada masa depan. Setiausaha Agungnya Kamarul Baharin Mansur berkata jurang yang semakin melebar antara pertumbuhan gaji dan kos sara hidup pada masa ini dilihat membebankan. Justru pelaksanaan dasar berkenaan mampu memberikan impak positif terutamanya kepada golongan pekerja bawahan. Dalam satu kenyataan, beliau berkata MTUC memuji Menteri Ekonomi Rafizi Ramli yang mencadangkan gaji progresif kepada pekerja. Katanya kesungguhan beliau untuk membantu pekerja mengharungi kehidupan pada masa kini dan akan datang adalah manifestasi kerajaan madani. Jelasnya kerajaan mesti memikirkan kaedah luar biasa bagi memberi manfaat kepada golongan terbanyak dalam negara ini. Malah kerajaan juga perlu memainkan peranan berkaitan kenaikan gaji tahunan, berikutan kedegilan dan ketamakan sesetengah syarikat yang menghalang peningkatan gaji. Katanya, kuasa pasaran tidak boleh menentukan harga buruh kerana pekerja mempunyai tanggungjawab pada keluarga dan masyarakat. Selain golongan pekerja bukanlah mesin atau komoditi yang boleh didagangkan. Tegasnya, dasar gaji minimum yang telah bermula pada 2013 tidak memerlukan majikan memberikan kenaikan tahunan kepada pekerja. Justru kesan daripada tiada kenaikan gaji tahunan itu membuatkan gaji pekerja statik dan tidak berubah menyebabkan pekerja yang telah bekerja lebih 25 tahun menerima gaji RM1,500.
Keadaan ini katanya amat memeritkan pekerja yang berusaha keras tetapi tidak setimpal dengan gaji yang dibayar. Pada Khamis, Kementerian Ekonomi memaklumkan sedang menjalin kerjasama dengan Kementerian Sumber Manusia dalam merangka beberapa pilihan dasar untuk dibentang kepada Majlis Tindakan Ekonomi Negara M10 yang akan membincangkan strategi terbaik bagi meningkatkan gaji rakyat. Rafizi berkata bagi tujuan itu, sesi libat urus dengan pihak berkepentingan iaitu kerajaan, majikan dan pekerja akan diadakan untuk mendapatkan pandangan semua pihak. Malaysia muncul sebagai salah satu daripada 10 destinasi carian tertinggi tetamu Airbnb dari China pada musim panas ini. Menyaksikan peningkatan ketara dalam ketibaan pelancong China ke Asia Tenggara. Menurut Airbnb, Malaysia di kedudukan ke-8 di samping negara Asia Pasifik lain dalam senarai termasuk Thailand, Jepun, Korea dan Australia. Sejak pembukaan semula perjalanan rentas padan di China, syarikat itu berkata data dalamannya untuk 2022 mendedahkan bahawa pengembara China semakin mempertimbangkan pelbagai destinasi termasuk Malaysia yang mencatatkan peningkatan lebih 10 kali ganda dalam carian tetamu di Airbnb tahun ke tahun. Tambahnya pada musim panas, pelancongan dari China yang menempah penginapan luar negara meningkat hampir 6 kali ganda berbanding tahun lepas. Di samping itu, data Airbnb mendapati pelancong cenderung menginap di destinasi kurang dikenali ramai mencatatkan peningkatan carian sebanyak 7%. Menurut datanya, setakat November 2022, syarikat itu berkata penempah kurang cenderung untuk menempah daerah Bukit Bintang yang paling popular dan lebih cenderung untuk tinggal di luar bandar. Kenangan research mengekalkan penarafan neutral terhadap sektor teknologi selepas Perangkaan Perdagangan Semikonduktor Dunia WSTS mengunjurkan jualan semikonduktor global menyusut 10.3% pada 2023. Firma itu berkata keadaan itu ditambah dengan cabaran operasi berterusan yang dihadapi pengeluar akibat pemulihan pesanan yang kurang memberangsangkan. Katanya walaupun kategori semikonduktor dan optoelektronik dijangka mengekalkan pertumbuhan 1 digit pada 2023 dengan anggaran masing-masing 5.6% dan 4.6%, ini mungkin akan diimbangi sepenuhnya oleh kategori lain yang dijangka merosot. Katanya selain kemerosotan bermusim dalam pendapatan disebabkan hari bekerja yang lebih pendek semasa tahun Baharu Cina, syarikat berdepan dengan pemulihan pesanan yang mengecewakan pada peningkatan tenaga kerja yang membawa kepada tekanan margin keuntungan. Firma itu berkata, sebagai usaha memerangi hakisan margin keuntungan, pemain industri akan mengutamakan pelaksanaan langkah-langkah yang bertujuan untuk mengurangkan cabaran tersebut. Sebagai contoh, Malaysian Pacific Industries Berhad membuat keputusan untuk menangguhkan penyiapan kilang baharunya di China buat kali kedua. Sementara itu, DNO Green Technologies Berhad dengan 50% hasil yang dijana dari China telah memberi amaran tentang pemulihan yang lebih perlahan daripada jangkaan di negara itu yang terus memberi tekanan ke atas pendapatan mereka. Pelan Strategik 2023 hingga 2025 mampan 25 lembaga tabung angkatan tentera LTAT yang dilancarkan pada Khamis dijangka dapat memenuhi sasaran jangka panjangnya dan membawa LTAT melangkah ke hadapan secara menyeluruh. Ketua Eksekutifnya, Datuk Nazim Rahman berkata, bagi merealisasikan perkara itu, LTAT perlu berada dalam kedudukan yang mampan sepanjang tempoh pelan tersebut. Beliau berkata bagi tujuan tersebut, LTAT akan melaksanakan strategi dan inisiatif khusus melalui 4 teras iaitu pertumbuhan, ketahanan, kesan dan percaya. Melalui strategi itu, LTAT katanya perlu berubah daripada fungsi dana pelaburan kepada dana persaraan dan memastikan pelaburan dalam aset cair seperti pendapatan tetap dan ekuiti awam ditingkatkan daripada 30% ke minimum 60%. Justru badan itu akan mengurangkan penumpuan kepada pelaburan dalam syarikat. Nazim berkata, melalui pelan tersebut, tumpuan turut diberikan untuk meningkatkan prestasi pelaburan LTAT melalui peningkatan aset di bawah pengurusan AUM kepada 15 bilion ringgit daripada jumlah sedia ada sebanyak 9.3 bilion ringgit. Saham Amerika Syarikat meneruskan keuntungan terkini dengan penutupan lebih tinggi pada Khamis, manakala indeks Nasdaq meningkat lebih 1% untuk hari kedua berturut-turut. Setelah data menunjukkan peningkatan tahunan inflasi pengeluaran Amerika Syarikat yang terkecil dalam hampir 3 tahun, data tersebut terus membuktikan tekanan inflasi sedang mereda. Laporan CPI pada Rabu menunjukkan peningkatan harga pengguna Amerika Syarikat yang paling kecil lebih 2 tahun. Dow Jones Industrial Average naik 47.71 mata atau 0.14%, S&P 500 meningkat 37.88 mata atau 0.8%.
dan Nasdaq Composite menambah 219.61 mata atau 1.58%. Saham CIP Amerika Syarikat juga kukuh. Nvidia melonjak ke paras tertinggi dalam sejarah semasa sesi tersebut dan indeks semikonduktor Philadelphia meningkat 2%. Harga komoditi meningkat melebihi 1% pada Khamis ke paras tertinggi hampir 3 bulan. Ia selepas data inflasi Amerika Syarikat menunjukkan kadar faedah ekonomi terbesar dunia itu berada hampir di kemuncak. Kontrak hadapan minyak Brent naik $1.25 atau 1.6% dan berakhir pada $81.36 setiap tong. Paras puncak sesi adalah $81.57, tertinggi sejak 25 April. Kontrak hadapan minyak mentah Texas Barat Amerika Syarikat naik $1.14 atau 1.5% pada $76.89. Paras puncak sesi adalah $77.13, terkuat sejak 26 April. Data pada Rabu menunjukkan indeks harga pengguna Amerika Syarikat meningkat secara sederhana pada Jun dan mencatatkan peningkatan tahunan terkecil dalam lebih 2 tahun akibat inflasi terus merosot. Dolar yang lemah menjadikan minyak lebih murah bagi pemegang mata wang asing. Baik, apabila kita bercakap mengenai iaitu kita akan teruskan dengan berita seterusnya. Untuk kita kongsikan bagaimanakah iaitu prestasi pasaran. Dan sebentar tadi saya baru kongsikan kepada anda bahawa iaitu prestasi ringgit, dan kali ini saya akan kongsikan antara data iaitu daripada FINIF untuk kita lihat bagaimanakah indeks pasaran Standard & Poor 500 iaitu S&P 500 mengikut kategori iaitu sektor dan industri. Dan kalau anda teliti daripada iaitu data-data di sini, kalau anda teliti ada warna hijau, ada lebih kurang warna merah, ada warna purple, ada warna biru, dan ini adalah melambangkan iaitu mereka punya prestasi, di mana hijau adalah pada paras cemerlang, manakala warna merah ini adalah antara berada dalam keadaan yang lemah. Dan kalau kita nak teliti daripada S&P 500 punya saham di sini, kalau anda teliti itu adalah color, dan sini adalah terdapat pelbagai saham di mana anda dapat lihat iaitu ada teknologi, ada teknologi tu ada software infrastructure, ada semikonduktor, di bawah komunikasi punya perkhidmatan ada internet connection dan information, consumer defensi, termasuk juga dengan sektor dan industri healthcare. Dan kebanyakan ni bentuk-bentuk kotak ni apa yang menunjukkan mereka ini adalah size market cap untuk setiap stok di sini. Dan kalau anda teliti, kalau kita mulakan daripada sini warna hijau ni, ini adalah antara prestasi cemerlang yang kita dapat teliti oleh iaitu Microsoft Corporation. Kalau anda teliti iaitu graf penunjukkan peningkatan iaitu pada penambahan sebanyak 1.62%. Dan semalam anda software dan infrastruktur juga, Najib ada berkongsikan Apple iaitu ia betul-betul warna hijau, tapi kalau kita lihat ia sedikit gelap. Ini kita dapat lihat mungkin sedikit rendah iaitu penambahan ataupun pertumbuhan peratusan dia. Kalau kita lihat pada Apple, tapi ia masih meningkat, prestasi yang agak baik kepada penambahan 0.41%. Manakala semikonduktor adalah antara sektor yang kita boleh cakap semakin pesat ketika ini dan mempunyai iaitu permintaan yang amat tinggi. Kalau kita teliti di sini di bawah sektor teknologi semikonduktor iaitu antara saham Nvidia Corporation. Kalau anda teliti kebanyakan saham di bawah Nvidia Corporation semikonduktor itu iaitu mengalami prestasi yang agak cemerlang, di mana anda teliti graf sini menunjukkan daripada bawah menaik, dan di sini pun anda teliti ada pertambahan 4 hijau, 4, dan ini adalah prestasi yang agak baik untuk kita lihat di bawah sektor semikonduktor. Manakala untuk communication service di sini adalah internet content dan information. Bagaimanakah pasaran internet ketika ini? Kalau kita lihat Google antara search engine yang kita selalu pakai, dan kita boleh katakan kita tidak boleh hiduplah tanpa internet ni. Dan ini adalah prestasi pasaran di mana kita dapat lihat iaitu GOOG Alphabet Incorporation, di bawahnya ada GOGG Internet Connection adalah 124.83 iaitu pertumbuhan 4.36%. Dan ini adalah untuk communication service. Tetapi walaupun kita lihat kebanyakannya iaitu seperti internet retail iaitu Amazon.com pun meningkat kepada pertambahan 2.68%. Tesla juga iaitu meningkat juga kepada pertumbuhan 2.9%.
manakala ini adalah prestasi cemerlang yang kita dapat lihat di bawah sektor industri teknologi dan juga iaitu sektor komunikasi perkhidmatan. Kalau kita lihat juga healthcare di mana since pandemik COVID-19 iaitu sektor industri healthcare ni adalah antara sektor yang kita boleh cakap sektor yang menjadi perhatian utama ketika pandemik COVID-19 di mana sistem kesihatan kita mengalami perubahan yang amat drastik. Namun untuk kita lihat bagaimanakah prestasi pasaran saham di Amerika Syarikat untuk industri healthcare adalah di bawah Drug Manufacturer General. Di sini kalau kita teliti warna merah saja di mana pasaran saham ini mengalami penurunan. Kalau kita teliti Eli Lilly and Company mengalami penurunan sebanyak negatif 1.34% iaitu mereka pun mengalami penurunan. Di sini kita dapat lihat iaitu bercampur-campur. Dan ini adalah antara pasaran yang dapat saya kongsikan daripada S&P 500 Index untuk kita lihat bagaimanakah prestasi pasaran saham US. Dan semuanya akan kami rangkumkan dalam astroawani.com dan semua platform digital Astro Awani. Dan kami akan berhenti rehat seketika. Kita kembali selepas ini. Macam mana dengan menantu saya? Dia tak dapat terima keadaan anak dia. Kekurangan membawa kepada kemurungan. Kalau saya tahu dia tu berpenyakit, dah lama saya gugurkan dia. Munirah! Saya nak ambil Fatih. Kak Munirah dengan Fatih tanggungjawab abang dan abang takkan abaikan. Saya macam ni. Bawa dia pergi sini! Sampai bila Munirah menafikan semua ni? Keikhlasan menyambung kasih. Terima kasih sebab saya akan Fatih. I akan sayang dia macam anak I sendiri. Saksikan Hijrah Jana di Astro Ria dan Astro Go. I can't believe the Astro Ultrabox got here so soon. Let's set it up, shall we? Love. Insert the Astro SIM card, plug in the Ultrabox, turn on the Ultrabox, connect to your home internet and activate and enjoy. And guess what? No more dish. Stream it all on the all-new Astro. The Ultra ke belum? Adaptasi daripada Real Man 300 Korea Selatan kini di Malaysia. 8 selebriti menyahut cabaran Real Man Malaysia Wira Merah. Yang dekat pintu apa lagi? Cepat sikit. This is gonna be serious. Kekentalan fizikal dan mental mereka diuji. Siapakah yang bakal mengunggulinya? This is crazy, guys. Real Man Malaysia Wira Merah di saluran-saluran berikut. The biggest mystery box. Strap yourselves in, guys. The biggest clash ever. No way. Some of the biggest challenges this competition has ever seen. This is a dish that changed my life. Biggest ever pressure test. If you win today, you end up on the shelves tomorrow. It is sublime. Menyepi. Orang ramai. Kini kembali. Kau siapa aku nak cakap kau? Ha? Sepatu. Biarlah dia. Ketawa tak berhenti. Sayang. Saya bagi pick up lain ke? Lalu. Stream ke semua musim on demand. Dan nantikan musim terbaru. Sepatu reunion live di Astro Wanda dan Astro Go. Kenapa cinta nak kena jumpa lelaki tu lagi? Saksi dengan kesetiaan isteri. Akid, awak tu suami saya. You and Akid never. Kalau bukan sebab trauma dia pun, tak akan sentuh aku pun. Aku dengan isteri kau dah sampai tahap ni, Rakit. Cinta tu sama je macam mama kau. Curang. Cinta bukan macam tu. Sama je. Apa yang perlu dilakukan? Awak ada masalah dengan saya ke? Saya rasa kita tak patut kahwin. Cinta Wrong Direction di Astro Ria dan Astro Go. Impikan untuk menjadi juara badminton seterusnya? Sertai Camp Badminton Astro dan berlatih dengan jurulatih terkemuka di Malaysia. Terbuka kepada lelaki dan perempuan berumur 10 hingga 12 tahun. Daftar secara dalam talian dengan akaun Astro anda dan hadiri mana-mana 5 kamp pemilihan kami di seluruh Malaysia. Mereka yang terpilih akan berlatih dengan jurulatih profesional di Kuala Lumpur. Daftar di laman web kami hari ini dan tonton di Astro Arena. Hello and welcome to Niaga Spotlight with me, Tamina Kausji. Niaga Spotlight, of course, goes through the week in
business and future affairs, market watch, industries, analysis and insights. We've got you covered right here on Niaga Spotlight. Well, basically for this week's analysis, we're taking a look at the international tertiary student market. Now, once we're looking at it, basically, Malaysia is the 11th most desired study destination according to a UNESCO ranking, coming with more than 3 decades of experience in international education. We also have about 20 public universities, 434 private higher education institutions in Malaysia. Together, the combined student population is roughly about 1.107 million scholars, with 104,000 odd of these being international students. Now, moving along from there, the top 5 sending markets that we have for international students to Malaysia are China with 37.3%, Indonesia 9.8%, Bangladesh 6%, Pakistan 4.2%, as well as India 3.9% of total students. From there, what we have is also quite an interesting insight about Malaysia's education blueprint for higher education, which is spelling out an ambitious target for 250,000 international students by 2025. This sector is expected to generate a strong 15.6 billion ringgit via an estimated 200,000 international students alone, taking into account the international students' fees for public as well as private universities. For now, though, a more immediate target to receive 50,000 new international student applications in 2022 has been achieved. This amounts to a healthy 27.5% increase over the application volume for 2021, which was, of course, impacted by the pandemic's border closures and movement restrictions. Malaysia is now working to reach that long-term goal to more than double its current international student population to 250,000 students by 2025, or within the next 18 months alone. Joining me online now to discuss Malaysia's international tertiary student market is Novi Tajuddin, Chief Executive Officer of the Education Malaysia Global Services, or EMGS, which is under the purview of the Ministry of Higher Education Malaysia. Good morning, Novi. Thank you so much for being with us. How are you this morning? Good morning, Thamina. It's a pleasure meeting you today, and of course, with all the audience. Wonderful. So, Novi, get started off with telling me what are EMGS's recommendations for Malaysia to reach foreign enrollment base to 250,000 students by 2025, just a short 18 months from now. Okay. I think based on the statistic that you shared, 250,000 based on the blueprint of the Ministry of Higher Education starting from 2015 to 2025. And we need to also take into consideration the effect of the pandemic about 2 to 3 years. So I am very ambitious about it. Together with the Ministry of Higher Education, we have a stretch goal of 250,000. But then at the same time today, the number of students of international that in Malaysia is about 131,000 up to 2021. So last year alone, the number of the visa approval letter that has been issued is approximately about 40,000 students that actually being approved to enter the country. So I believe the number remains the same. And what we need to do is we need to do a bit different. We have to do digital marketing, which is with the social media, and we have to have active promotional activities and as well getting help from the Malaysian alumni. And in line with what the Minister of Higher Education mentioned, to make Malaysia as a linchpin and also as an education hub. We have what we call these new marketing strategies, in which that one of the things that we need to do is to make things differently. So we have to do differently so that becomes the unique selling proposition, like why we have in the pipeline today. We want to make it as a center of excellence for the professional accountancy, banking and finance, in which that Malaysia has been training many professional accountants, bankers and also financiers, in which that we need to leverage on this, and I believe this is one of the ways to make Malaysia to achieve the numbers that we have in line. Yeah. That's right. Thank you very much for sharing that, Novi. It's very encouraging to learn that. Now, of course, the top 5 sending markets for Malaysia include students from China. Now, looking at particularly China's dampened economic prospects, deflation, possibly leading to lower consumer spending, including for big-ticket items like international tertiary education. Novi, can we anticipate continued student volume? What's being done to keep Malaysia attractive to international students from China in particular? Yes, that's a very good question, Tamina.
So I think the top 5 countries, I think we have Malaysia, China is the number 1, and then we have Indonesia, Bangladesh, Pakistan, and also Nigeria. But then, as I mentioned earlier, the marketing strategies need to put in place, and differently that what we do is we need to do more on the scholarship management, in which that we work with respective embassies and the government, and whenever we have a G2G between Malaysia and other countries, we emphasize by saying that they can also allocate certain amount of money for the sponsorship of their students to come to Malaysia. So I think it is rather proactive rather than reactive. We are actually taking a step ahead by talking to the other governments to say that come and allocate some amount for the students to come to Malaysia, rather than we are waiting and promoting. So I think this is one of the ways for us to increase the number of students to come to Malaysia. Yeah. Yes. Well understood. Now, expanding the conversation, Novi, affordable fees, quality education and reasonable cost of living, of course, make Malaysia a top destination for foreign student enrollments. However, at the same time, with increasing costs of living, what are some immediate strategies for Malaysia to remain attractive? We're anticipating another maybe 5 to 20% increase in food prices alone by Q3, August, just 2 weeks away. Looking at these rising prices, what are your thoughts regarding, in particular, the anticipated 10,000 students from Indonesia, in line with the 10% increase in student enrollment from the country over the past few years? Yes, Novi? Were you able to hear the question? All right. Novi, I'm just going to repeat my question in case you were unable to hear me due to a technical difficulty. How about attracting more students from the Indonesian market? Because we are also anticipating, of course, a 5 to a 20%. Novi, can you hear me? Yes, I can hear you now. Wonderful. All right, I'll just repeat myself. Novi, also looking at the Indonesian student market, when we are looking at the fact that in Malaysia, we're expecting cost of living increases between 5 to 20%, and the fact that, of course, the Indonesian currency compared to the Malaysian currency, are we still going to be able to attract about 10,000 projected Indonesian students to Malaysia for tertiary studies? Yeah, thanks for the question. I think Indonesia being the nearest, among the nearest country to Malaysia, we have been having a strategic discussion even from the government to government and between Malaysia and the universities. I would say that even next week, we will have about 10 MOUs or MOA to be signed between Malaysian universities and the counterpart of universities in Indonesia. So this is also going to offer some scholarship that going to offer to the Indonesian students to come to Malaysia. We still believe, because from my recent visit to Jakarta and also to Padang, I observed that there are needs for the Indonesian students to come on board to Malaysia, and they look forward to learn and gain more knowledge and expertise from our country. Wonderful. Thank you very much for sharing that, Novi. Now, also, one final question before we leave. Several Malaysian universities have also improved rankings in the 2022-23 edition of the Global 2000 list by Centre for World University Rankings. What are EMGS's recommendations for perhaps improving this competitive edge and also attracting, as of course our Minister of Education has said, more high-quality students rather than just numbers alone? Yeah. From EMGS point of view, obviously, yes, we agree that what being highlighted by the Minister of the Ministry of Higher Education, we want quality students to come to Malaysia. And at the same time, the ranking that we have, we don't need to depend on it too much, because I can see that some countries like Korea, they actually do not want to depend on the ranking of the universities in the world. But then at the same time, we have to make sure that we use it as a guidance, because number of students worldwide actually looking, whether you like it or not, they still look at the ranking of the universities. But then I'm looking from the perspective that it is good for our universities to actually beef up and increase the quality, because to attract
more international students to come to Malaysia. So this is one of the ways to make it more competitive advantage for the universities in Malaysia. That's my view. Thank you. Wonderful. Thank you very much, Novi. That was Novi Tajuddin, CEO of Education Malaysia Global Services, EMGS, joining us on here on Niaga Spotlight. We take a quick break now. Don't go anywhere. We'll be right back with Niaga Spotlight with another in-studio interview on healthy aging and the silver economy in conjunction with World Population Day 2023. Dipercayai bukan berpunca daripada aktiviti pembalakan. Jadi kita kena pasti dululah aktiviti pembalakan dijalankan. Masa depan Malaysia akan lebih cerah jika perhatian ditumpukan kepada situasi sebenar ekonomi negara. Apakah nasib orang ramai dari segi kos hidup? Pelaksanaan gaji minimum sebanyak RM1,500 melibatkan majikan yang mempunyai kurang 5 pekerja akan berkuat kuasa bermula 1 Julai 2023. Ikuti perkembangan terkini. Buletin Awani 12.30 hari. Lama menyepi. Orang ramai. Kini kembali. Engkau siapa aku nak cakap kau? Ha? Sepatu. Biarlah dia. Ketawa tak berhenti. Sayang. Saya bagi pick up lain ke? Lalu. Stream ke semua musim on demand. Dan nantikan musim terbaru. Sepatu reunion live di Astro dan Astro Go. The biggest mystery box. Strap yourselves in, guys. The biggest clash ever. No way. Some of the biggest challenges this competition has ever seen. This is a dish that changed my life. Biggest ever pressure test. If you win today, you end up on the shelves tomorrow. It is sublime. Welcome back to Niaga Spotlight with me, Tamina Kausji. Right, moving along, basically we are going to be talking about healthy aging and the silver economy in Malaysia today on Future Affairs. And this is, of course, in conjunction with World Population Day. Malaysia has made incredible strides when it comes to the Rakyat's lifespan. Life expectancy in Malaysia has increased by 12 years from 63.6 years in 1970 to 75.6 years in 2021. Meanwhile, as of 2022, we've officially reached aging nation status with more than 7% of Malaysia over 65. It's now about ensuring a decent standard of living and healthy aging for this growing population demographic. Of concern, though, is that the annual healthcare costs of non-communicable diseases, or NCDs, like cardiovascular diseases, diabetes and cancer in Malaysia exceeds 9.65 billion ringgit, primarily impacting older adults. So how do we overcome this looming retirement crisis? Leveraging on good health, technological advances, and of course, adequate savings has the potential to transform Malaysia's aging workforce into an economic growth area rather than an economic burden in the years to come. On that note, Chai Senthing, Senior Research Officer, Malaysian Research Institute on Aging, My Aging at University Putra Malaysia, joins me now in the studios to discuss healthy aging and the silver economy. Welcome to the studios, Chai. Let me get started off with the first question that I have for you. Now, Malaysia's average age increase of lifespan by 12 years is an incredible overall achievement. However, in My Aging's perspective, what other potential challenges does this open up from the work that you've been doing? Hi, Tamina. It's a pleasure to be here. I think the life expectancy statistics that you mentioned, of course, we are talking about life expectancy at birth. And we also have other indicators like life expectancy at 60. Basically, if you are a senior citizen, let's say in 2020, you can look forward to an average of 15 to 20 years of life. So that's way higher than 75. That's right. Yeah. And we also look into issues of healthy longevity, not just about the years that we have. But making the most of this additional almost 15 to 20 years, correct. Right? So I'm a fan of Tolkien, and one of the sayings I think is all we have to decide is what to do with the time that is given to us. So I assume that
most of the challenges that we have known from our past studies has always been focused on finance and on health. And these are the two core issues that the elderly respondents have highlighted. But at the same time, from a broader perspective, we are also looking at lengthened relationships over the lifespan. So traditional ideas of, education, work and retirement might change because it has been lengthened. There could be second careers, and probably older couples have to deal with each other much longer than what they might be expecting. So these are some of the things that we can look forward to, not just health and finances, but also on social relationships, on how our individual find meaning in the third and fourth ages of life. These are the issues. Sure. And now moving more deeper into the socio-economic angles of naturally the NCD or non-communicable diseases burden, which, as I've mentioned, is worth almost 9.45 Ringgit just in 1 year, and it primarily impacts older adults. So what are we looking at when we need to shift the paradigm for also earlier interventions and hopefully this costing the Malaysian healthcare sector less in the near future? This is the interesting part. When the Ministry of Health came up with the strategic plan, national strategic plan for the NCDs, they have actually focused on the younger population as well, tackling issues like obesity, and also issues on diabetes. So most of the recommendations are directed at the general population at large, because you have to take a life cost perspective. It's not just something that you have to do in you later suddenly life. Start worrying when you're over 65, right? Yeah, that might be a little bit too late, but it's never too late to exercise. So one of the strategies that was highlighted was actually on promotional activities, for healthy aging, healthy living, active living. So these are some of the measures that can be, what we would say, promoted among all age groups, myself included. Sure. We can use with more exercise, and we can use with kicking bad habits, especially addressing smoking behavior, and also, getting more active and away from a sedentary lifestyle. That's right. Now, moving into the increasing of the retirement age, do you feel that is viable, given the fact that we're dealing with not just the NCD burden, but also what are some actionable solutions for the Malaysian population when it comes to encouraging these seniors to be, as you mentioned, active, contributing to society, and also, in a sense, living out their best years? I think NCDs and some of the chronic illnesses are highly manageable. We have a near universal public healthcare system, and everybody has access to the medication that they need to keep, diabetes, blood sugar under control, blood cholesterol, and high blood pressure. So what we are really looking at is not so much about just avoiding disease, maybe delaying the onset of diseases. That's one. And secondly is to try and decide what kind of lifestyle that you feel would be most comfortable to you as an individual in old age. So I think ultimately it's not just about avoiding diseases, but it's also about maintaining some basic functions, some autonomy. I suppose that would be the biggest thing now. And we should move away from traditional mindsets that the elderly have to live with their children or whatsoever. In fact, one of the best trends that we have seen, which could be interpreted positively, is not so much an increase in elderly living alone, but older couples living together without their children. So that has shown an increasing trend. So I think what the future holds for our older population is that there might be new and different ways of retirement living. That's not necessarily the kind that was led by previous generations, where they have less options and they probably have less financial independence. True. Now, of course, when it comes to financial independence, the other dimension of it is the care economy, just for the elderly, though. Do you feel it has sufficiently expanded currently? We don't even have 100 government-registered senior care homes. How can we upscale that, considering especially the needs for a population also burdened by NCDs and perhaps not really able to live independently? Yeah, I think this is a good point, whether it is by government or private sector or civil society. I think the United Nations Decade of Healthy Aging has highlighted 4 areas, for action. One is combating ageism, creating age-friendly environments, integrated care, and access to long-term care.
And I think this is what the government have been trying to focus on in the past few years. They have conducted studies on them to really see how we can make long-term care more available, accessible to the general public, not just the high-income group. True. So it's our best way out by getting the government to provide them or figuring out different healthcare financing models. These are the things that we probably have to deliberate and plan on. But I think we should try to understand that it is always not about institutionalization. We have options. We need to improve and introduce more services, between the two extremes of relying on a maid at home to sending an older person to an aged care facility. We need more services in between. And I think that's something that we have to consider. Exactly, because there are levels all the way from 1 to 4 of what elders do need when it comes to supported living. Right. Now, one last final area of discussion, Chai. If I could ask you about your thoughts on the recent proposals around EPF Account 3, but at the same time also looking at the fact that those above 55 in general, they have over-withdrawn from those 4 rounds of withdrawals during the COVID pandemic lockdowns. What are we looking at when it comes to the feasibility of having sufficient retirement savings for those within the system? I think the Bank Negara has produced in the latest economic report a nice analysis of the COVID-19 withdrawal impact on different age groups, of the EPF members. And you will find that the older age groups actually improved, slightly somewhat their average balances. But the issue here about adequacy for EPF is a broader social protection issue. It's not just EPF alone. This discussion have to be held across the different institutions, the various pension systems and models that we have. And I think I must commend the EPF for taking the effort to consider different alternatives, exploring conversion into a partial pension payout model. I hope these things get to be played out, to be discussed, to be deliberated, to be planned, and we keep an open mind on what is possible. Because Malaysians have been so used to either a full pension model or a lump sum payout model. We already know it is not sustainable. It's just a question of what are the kind of solutions that can be acceptable to the public and that is sustainable, I believe. And we also need a more targeted approach. We cannot keep thinking that it will come out from the consolidated funds or from taxes, general taxation. That is probably the least efficient way of going about our problem today. And perhaps what are your thoughts about instead a universal basic income, but just for the elderly or those above 65? Yeah, we have many forms. In fact, in the very recent conference by EPF, they were actually describing a negative income tax structure. Correct. So we have a pretty good taxation system, and instead of actually trying to figure out, who are the households that we need to, probably what we can do is encourage everyone, who's working, has an income to register with the LHDN. And when we do our annual taxation accounting whatsoever, for anyone who falls below, the sort of like a benchmark or threshold of low-income families, what the LHDN could do is to actually provide them with a negative income tax. So instead of you paying, the government will do accounting for your household, and they say that, okay, based on the characteristic, the equivalence scale that we are looking at, we will actually credit you with some money, which they do regularly now, for most of us who they overcharge for taxation. So they probably already have the system in place. It's probably a different way of thinking rather than trying to identify households to give them cash. That's one way of doing it. But there's also another way of thinking about whether it is in a credit format or in a negative income tax format. Fair enough. Yeah. Thank you so very much, Chai, for taking some time to go over healthy aging and the silver economy in conjunction with World Population Day 2023. That was Chai Senting, Senior Research Officer with the Malaysian Research Institute on Aging with University Putra Malaysia. That's all we have time for today on Niaga Spotlight. We'll see you next week with more business analysis and insights. Here's to a productive week ahead. Right, so we're just in the background. Datang kamu orang ke Jelajah Jiwa SME 2023 di Kota Kinabalu, Sabah. Ada macam-macam aktiviti seperti pameran, bengkel dan juga perkongsian ilmu oleh LAN Solo, Jessica